Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. PH ada peluang agak baik di Kedah, kata Salahuddin. Agihan kerusi bagi pilihan raya negeri melibatkan parti-parti komponen Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di tiga negeri di bawah pentadbiran PH telah selesai 90%. Timbalan Presiden Parti Amanah Negara Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, tiga negeri itu ialah Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang. Bagi tiga negeri lain yaitu Kedah, Kelantan dan Terengganu, beliau berkata rundingan masih lagi berjalan di peringkat kepimpinan negeri masing-masing. Kita beri kebebasan kepada kepimpinan negeri masing-masing untuk mengadakan rundingan berhubung agihan kerusi. Macam Kedah sudah ada beberapa pusingan untuk mereka berunding. Ada negeri pula yang baru sejak nak bermula rundingan. Biasanya kita memerlukan 2 atau 3 kali rundingan. Barulah dapat selesai isu-isu termasuk kerusi yang kita nak pertandingkan, katanya kepada pemberitah selepas melakukan pemeriksaan mengejut di Pasar Awam Larkin Central di Johor Bahru hari ini.